perawi yang lain, sehingga menyebabkan sanad yang sahih menjadi dhaif atau dhaif menjadi sahih. Karena detail ahli hadis, tengok perbandingan riwayat tersebut, satu huruf pun dibandingkan dengan riwayat-riwayat ahli hadis yang lain yang juga mengambil hadis ini daripada Zuhri. Satu tabaqah, tuan-tuan. Dengan ini kemudian diketahui mana yang betul, mana yang salah. Dengan mengatakan Umar bin Utsman, Imam Malik telah melakukan mukhalafah. Sufyan bin Uyainah dan lain-lain, mereka muwafaqah. Mereka sepakat yang muwafaqah tu, yang ramai ni mereka betul, yang berseorangan ni mereka salah. Yang berseorangan yaitu Imam Malik, dia salah dalam meriwayatkan hadis tersebut. Justru setinggi apapun nilainya, siqahnya, ketokohannya, ilmunya, tetap ulama katakan Imam Malik salah dalam meriwayatkan hadis ini. Begitu juga sebuah hadis lain yang diriwayatkan oleh Imam Malik juga dalam kitab Muwatta, berkenaan dengan hadis yang sangat masyhur, tuan-tuan, berkenaan dengan soalan Aina Allah, gitu kan, Aina Allah. Tapi kita tak bincang aspek matannya, tapi aspek sanadnya. Imam Malik mengatakan perawi hadis ini, beliau sebutkan isnadnya hingga ke perawi hadis ini, yaitu Umar bin Muawiyah. Sementara ahli hadis yang lain yang sezaman dengan Imam Malik meriwayatkan bukan Umar bin Muawiyah, Muawiyah bin Hilal. Mereka sepakat Imam Malik salah dalam meriwayatkan hadis ini. Justru Imam Muslim meriwayatkan hadis tersebut tak menerusi Imam Malik, padahal Imam Malik siqah, alim, tapi meriwayatkan daripada perawi lain sebab nyata salah. Tuan-tuan, ahli hadis sangat detail, sangat dakik, dan tak ada lagi orang yang mampu untuk menilai perkara ini pada zaman sekarang, melainkan para ulama mujtahid mutlak pada zaman dahulu. Justru sangat besar keilmuan ulama-ulama zaman dahulu yang kita mesti hargai, dan kita mesti lihat pandangan mereka adalah pandangan yang sangat-sangat detail, sangat tepat, dan menjadi ikutan kita pada hingga ke hari ini. Perbezaan satu kalimat saja, kalau kita apalah Ustaz, yang penting matan kan, matannya betul kan. Matan tak ada beza, tapi isnad penting. Tak akan ada matan kalau sanad salah. Kalau kita sudah tak perhatikan lagi sanad lah, yang penting sekarang apa? Hadisnya aja macam mana? Hadis macam mana? Awak nak katakan hadis betul atau salah, tak akan boleh kita lakukan tanpa kajian matan tersebut. Dan juga perbezaan dalam segi itu tadi kesalahan dari segi matan. Ada lagi dari segi sanad. Ada lagi daripada segi matan. Riwayat berkenaan dengan iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, ya kan, berkenaan dengan jilatan anjing. Semua riwayat daripada Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh murid-murid Abu Hurairah seperti Al-A'raj dan Ibn Sirin dan lain-lain, mereka mengatakan tak ada yang menyebutkan idza walaga fil kalbu an yagsilahu sab'a marrat, gitu kan, hanya dibasuh saja dengan 7 basuhan. Tak ada yang memerintahkan fal yuriqhu, buang air tersebut. Hanya satu riwayat yang diriwayatkan oleh Ibn Ali bin Mushir di Syam. Beliau meriwayatkan hadis tersebut dengan tambahan fal yuriqhu idza walagal kalbu, kalau anjing menjilat dalam bejana air kita, maka buanglah ia, fal yuriqhu, buang air tersebut. Tak ada riwayat yang lain mengatakan buang air tersebut, melainkan riwayat Ali bin Mushir sahaja. Dan ini menunjukkan bahawa beliau tersalah dalam meriwayatkan hadis tersebut. Walaupun Ali bin Mushir siqah, sebab apabila telah melakukan mukhalafah, tidak selari dengan riwayat-riwayat yang lain, ahli hadis yang lain, sementara ahli hadis yang lain telah muwafaqah tanpa menyebutkan kalimat tersebut, maknanya Ali bin Mushir awak salah lah. Beliau imam, hafiz besar di Syam, tapi kalau salah, salah, tuan-tuan. Tak ada orang yang semuanya betul. Tak ada orang yang 100% semua hadisnya betul, mustahil. Mesti ada sikit salah. Dan itu menunjukkan bahawa dia manusia lah. Hafalan orang boleh tersalah. Alah Ustaz, cuma fal yurikhu saja, apa kesannya lah, tak ada makna lah. Maknanya sangat besar. Kalau ada perintah anjing menjilat ke air, lalu kata Nabi buang air tersebut,
dalil kuat bahawa air tersebut najis. Ya kan? Sebab Nabi tak akan memerintahkan air disimpan, Nabi tak akan memerintahkan untuk kita membazir air. Nabi katakan perintah buang, maknanya air tersebut najis. Dan ini menjadi walaupun hujah kepada jumhur ulama yang mengatakan jilatan anjing najis, tapi tambahan lafaz tak betul, tak sahih, maka mereka katakan tak sahih. Imam Malik justru mengatakan tak, jilatan anjing tak najis. Tak ada perintah Nabi untuk buang air. Kalau buang maknanya tambahan buang itu adalah lafaz yang salah, yang mukhalafah daripada riwayat-riwayat perawi-perawi yang lain. Dakik sangat tuan-tuan. Kalau ada masa nanti saya rasa kita perlu ada satu perbincangan khas berkenaan dengan takhrij hadis, dan untuk kita tahu bagaimana ahli hadis sangat detail dalam mengkaji setiap huruf hadis. Setiap huruf, sehingga Imam Ibn Hibban katakan kalau diminta oleh hadis, ditanya oleh hadis, lau su'ila ahaduhum an adadi ahrufin min hurufis sunan la'addaha addan. Kalau kita minta dia untuk kira berapa huruf yang ada dalam hadis, dia akan kira. Lau udhila fihi alifun aw wawun, kalau dimasukkan satu huruf alif saja, waw saja dalam hadis yang bukan bagian dalam hadis, la akhrajaha tawa'an wa diyanatan, mereka akan keluarkan satu huruf tersebut daripada hadis tersebut karena ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang boleh nak tambah hadis satu huruf saja, kata Ibn Hibban, mereka akan keluarkan. Tak ada kesempatan untuk ahli bid'ah atau musuh-musuh sunnah untuk mencoba memasukkan ajaran mereka ke dalam hadis. Mustahil. Satu huruf saja tambah, mereka salah. Wow, Amr bin Utsman dengan Umar bin Utsman pun, alah, sanad sajalah. Tetap, ahli hadis tak akan biarkan perkara tersebut berlaku. Ini menunjukkan agama ini telah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tak akan boleh melihat ketelitian ahli hadis sebelum kita belajar takhrij. Takhrij zaman sekarang terutama di tempat kita, telah disempitkan maknanya, seolah-olah takhrij setakat hadis ini diriwayatkan oleh siapa, itu aja kan. Ini hadis riwayat siapa? Bukhari, Muslim, dah selesai. Hadis riwayat Abu Daud, ini takhrij, itu bukan takhrij, itu namanya azu. Itu hanya menunjukkan mana rujukan hadis tersebut. Yang disebut dengan takhrij adalah amaliyah iktibar tadi. Iktibar tadi, kita nak kaji satu riwayat, lalu kita tengok mana ada kesalahan yang terdapat dalam sanad atau matan hadis tersebut dengan cara membandingkannya dengan riwayat-riwayat yang lain. Dulu saya belajar mustalah hadis, betul kata guru saya, Syekh Riyad Al-Khiraqi, semoga Allah jaga beliau. Beliau katakan belajar takhrij satu hadis lebih banyak manfaatnya berbanding membaca satu kitab mustalah. Baca kitab khatam mustalah hadis, tapi kita tak akan nampak iktibar macam mana, kita tak akan nampak ittirab macam mana, kita tak akan nampak ziyadah macam mana, kita tak akan nampak mukhalafah dan muwafaqah macam mana, melainkan kalau kita belajar takhrij hadis. Dan belajar takhrij bukan setakat, sekali lagi, hadis ini riwayat siapa? Cari, cek, buka Syamilah, tengok, oh ini kita riwayat Bukhari, Muslim, Abu Daud, number berapa? Itu bukan takhrij. Takhrij adalah amaliyah iktibar tadi. Kita kaji dan lihat mana kesalahan, mana perbezaan lafaz, mana tambahan, mana pengurangan, dan mana muwafaqah dan mukhalafah. Untuk kita tengok dhabt perawi macam mana. InsyaAllah daurah berikutnya tuan-tuan, tahun 2030 lah. Kepanjang umur. Aqsamu dhabti. Qassama al-ulama al-dhabta qismaini. Dhabtu sadri wa huwa al-hifzu ghaiban an dhahri qalbin. Dhabtu al-kitabi wa huwa an ya'tamida fi riwayat al-hadithi ala sahifatin aw kitabin yarwi minhu. Syurutu dhabti sadri itqanu hifzil hadithi wa tahaqququ min nassihi bihaitsu la yatatarraqu ilayhi tawahhumun aw tashakkukun wa an yafhama an-nassa wa yatahaffaza waqta sama'ihi mimma yud'ifu dhabtahu aw yushghiluhu anhu. Tathbitul ahadith fi hifzihi wal istimraru alayhi bihaitsu yatamakkanu min istihdariha mata sya'a. An yatathabbata fi riwayati 'inda al-ada'i wa yaqtasiru ala riwayatin ma huwa mutahaqqiqin min hifzihi. Mura'atu syurutir riwayati bil ma'na in hadatha bil ma'na. Syurutu dhabtil kitabi wa hiya syurutun muhimmatun li talabil ilmi
والمشتغل في المخطوطات يحسن بها معرفة ما يعتمد عليه منها وكيف يفيد منها. نذكر مهمات منها فيما يأتي. في الراوي من الكتاب أن يكون ماهرا بمعرفة الخطوط يميز خطه من خط غيره، أن يكون عارفا مصطلحات المحدثين في كتابة الحديث ورموزهم في نسخ الكتاب ومقابلتها وتصحيحها وغير ذلك، ألا يحدث إلا من أصوله، فإن كان بعيدا عنها لا يكتب عنه إلا ما يحفظه في نسخة الكتاب الذي يروى منه، أن تكون النسخة بخط المؤلف أو بخط ثقة مقابلة على نسخة المؤلف أو نسخة مسندة تنتهي بالسند إلى المؤلف، أن يكون ناسخ الكتاب ثقة، أن تكون النسخة الفرعية مقابلة على الأصل مقابلة على الأصل الذي نسخت عنه على يد عالم أمين يقظ، إثبات الناسخ والمقابل خطوطهما بذلك على النسخة وبيان اسمهما ونسبهما. Oke, kita bincang sekarang tentang dhabt terbagi dua, dhabt sadr dan dhabt kitab. Ini untuk orang yang menulis hadis dan kemudian ingin menyampaikannya hadis tersebut tanpa ada perubahan sedikit pun. Yang pertama adalah bagaimana para perawi dulu menghafal hadis. Kalau tadi kita sudah tahu bagaimana menilai dhabt perawi, sekarang bagaimana perawi menyimpan hadis. Bagaimana mereka menjaga hadis tersebut, dan apabila mereka sampaikan kita boleh nilai sama ada hadis yang mereka sampaikan sudah berubah ke atau tak. Seorang perawi yang dhabt, dia mesti memiliki salah satu daripada dhabt ini atau kedua-duanya. Yang paling bagus adalah memiliki kedua-dua dhabt tersebut. Dia punya hafalan kuat, pada masa yang sama dia punya recording method yang kuat dalam bentuk tulisan dalam kitab. Dhabtus sadr wa huwa al-hifzu ghaiban an zahri qalb. Dhabt sadr adalah dia menghafal hadis tersebut tanpa melihat tulisan. Zahri an zahri qalb. An zahri qalb maknanya tanpa melihat tulisan, dia hafal. Dan dhabtul kitab yaitu dia berpegang kepada kitab tertentu. Hafalan mungkin tak kuat atau hafalan kuat tapi untuk berjaga-jaga dia tulis juga kitab hadis tersebut di dalam kitab, sehingga in case dia lupa atau ragu-ragu, dia boleh merujuk kitab tersebut untuk memastikan lafaz hadis yang sebenarnya. Syarat dhabtus sadr: itqanu hifdzil hadis wa tahaqquq min nassihi bihaitsu la yatatarraqu ilaihi tawahhumun aw tashakkuk. Hifz kitab hadis tersebut, wa tahaqquq min nassihi, dia pastikan nas kalimatnya. Pertama adalah itqan, hifz, jaga hafalan tersebut dengan baik. Lalu dia pastikan nas tersebut tak berubah, bihaitsu la yatatarraqu ilaihi tawahhumun aw tashakkuk, sehingga tak ada lagi keraguan-raguan atau lagi kesamaran. Ini jarang tuan-tuan. Berapa banyak kita hafal surah yang kita hafal pun baca qul ya ayyuhal kafirun tak habis-habis kan? La abudu ma ta'budun, lepas itu lagi ulang lagi. Nah, kalau kita benar-benar punya dhabtus sadr yang kuat, maka setiap lafaz tak ada perbezaan dan kita pastikan lafaznya seperti apa. Wa an yafhaman nas wa yatahaffazu, dia mesti faham nas tersebut dan juga dia hafalkan waqta sama'ihi, apabila dia mendengar hadis tersebut. Waktu dengar dia faham, waktu dengar dia terus hafalkan. Nah, ini yang ramai berlaku pada ahli hadis zaman dahulu. Sekali dengar hadis terus dia hafal, sebagaimana yang berlaku kepada Imam Bukhari dan sebelumnya berlaku kepada Imam Sufyan ibn Uyainah. Beliau pegang unta yang dimiliki oleh Amr bin Dinar, lalu dia berkata, sampaikan hadis kepada saya. Kata Amr bin Dinar, Sufyan bin Uyainah ini belajar hadis sejak beliau masih muda, kecil sekali, usia masih muda sekali. Kata Amr bin Dinar, maza taf'alu bihi, awak nak apa belajar hadis? Masih kecil, nantilah hafal dulu, belajar dulu tinggi-tinggi baru belajar hadis. Zaman dahulu belajar hadis selepas dia usia tertentu, sudah hafal faraid,
sudah hafal Al-Quran, baru belajar hadis. Lalu kata Sufyan, tolong tolong sampaikan hadis kepada saya. Kata Amr, oke, saya akan sampaikan. Sebutkan 10 hadis atau lebih pada saat itu juga. Lalu Amr masuk ke dalam masjid. Lepas salat, kembali lagi jumpa dengan Sufyan, masih pegang unta beliau. Kata Amr, masih ingat tadi hadis yang saya sampaikan? Ya, coba sebutkan semua. Sebutkan satu persatu. Sekali dengar, terus hafal 10 hadis. Apa kata saya sebutkan sekarang 10 hadis pada tuan-tuan, dan saya tengok dobotnya macam mana? Dengan sanad dan matan sekali. Dengan sanad dan matan sekali. Kita pun tak ingat siapa ke Amr bin Dinar, siapa Sufyan. Nah, ini dobot sadar adalah ada orang yang punya kemampuan seperti itu. Sekali dengar dia terus hafal. Yang kedua adalah tasbitul ahadis fi hifzihi wal istimnaru alaihi bihaitsu yatamakkanu min istihdariha mata sya. Selepas hafal, dia mesti tertanam di dalam hatinya. Sekira-kira bila masa dan di mana-mana tempat, kalau perlu dia terus boleh sampaikan. Itu namanya orang hafal. Kadang kita hafal sekarang ingat, besok sudah lupa. Kita jalan sekarang hafalkan, tersandung batu pun lupa lagi berapa kalimat. Apa tadi aku hafal? Nah, ini orang yang kuat hafalannya adalah sejak dia hafal terus dia akan ingat, sekira-kira dia perlukan di mana-mana tempat, dan bila-bila masa dia boleh sampaikan hadis tersebut. An yatasabbata fi riwayati indal ada wa yaqtasir ala riwayati ma huwa mutahaqqaq min hifzihi. Yang ketiga adalah syarat dhabtus sadar, dia mesti tasabbut dalam riwayat ketika ada. Tadi ketika menghafal dan belajar tahammul. Sekarang ketika menyampaikan pun, orang yang menghafal hadis tersebut mesti jaga-jaga. Dan ia yaqtasir ala riwayati ma huwa mutahaqqaq min hifzihi. Cukup dengan apa yang dia pastikan hafalannya. Kalau sudah tak ingat, sudah tak payah sebutkanlah. Kalau memang kita tak ingat, sudah. Macam kita jadi imam. Hafal daripada surah tertentu sampai dari ayat 1 sampai 3 saja pada